Okay, Chelsea, ceritakan sedikit you punya karakter you. Okay, karakter I nama Orange ataupun Black Dragon. Yeah, dan dia seorang mob boss lah, gangster boss. Boleh ke mungkin ramai yang orang memperikaikan you dengan kecantikan yang you punya apa karakter sebelum ni pun you tak pernah ambil watak macam ni. Kali-kali pertama I megang watak yang gangster lah. Jadi saya pun sangat happy sebab Double Vision dan producers dan director Boris pun bagi peluang untuk memegang watak sebegini sebab saya tak pernah memegang watak. So, apa you punya homework? Apa I punya homework? I guna case study lah, macam ada kawan yang ada perangai gangster-gangster, tapi bukan gangster lah, perangai macam gangster je lah. I guna lah macam case study, I tengok dia orang macam mana dia orang cakap, macam mana dia orang mannerism semua macam tu lah. Okay, semasa penggambaran filem ni ada cabaran yang you tempui ataupun kesukaran? Ada cabaran yang besar tapi memang happy sebab I dapat peluang untuk macam mana nak kata to face this challenge, iaitu ini adalah kali pertama saya berbahasa Mandarin, bahasa Cina, dalam sebuah filem. Jadi memang satu cabaran lah sebab Mandarin pun tak berapa bagus. Jadi I kena upah satu seorang cikgu untuk ajar saya skrip dan pronunciation semua. Jadi harap-harap pas lah. Mungkin ramai penonton-penonton kita ataupun peminat-peminat filem tertanya-tanya apakah orang kata itipati cerita ni sebenarnya, filem ni Who's Your Daddy? Bagi you lah, apa yang you boleh ceritakan tentang sinopsis ataupun challenge, bukan apa yang ingin disampaikan, message yang ingin disampaikan dalam filem ni sebenarnya. Oh, message lah. Yalah, you boleh cerita message yang keseluruhan. I suppose apa-apa. At the end of the day, all you need is love lah. Semua orang pun nak cari love kan dalam dunia ini. Jadi, I think cerita ini juga towards that direction lah. Tapi sinopsis cerita ni adalah sinopsis ke cerita ni. Dia cakap pasal cerita pasal dua orang bodoh, si bodoh ni lah, okay. Yang pergi lelaki dua orang ni. Si bodoh lelaki. Si bodoh. Dia orang pergi jual macam mana nak kata? Jual sperm, ya betul. Oh, mereka pergi jual sperm. Jadi jalan cerita tu macam tu lah. Okay. Dia orang dapat tahu bahawa ada seorang jelitawan yang sudah pregnant, yang pernah pergi ke klinik itu. Jadi dia orang pun macam, mungkin itu anak saya. Adventure starts there. Sudah satu benda yang interesting. Mungkin ramai penonton-penonton, orang peminat-peminat kat luar sana nak tengok cerita ni. So apa, mungkin boleh listkan tiga keistimewaan filem ni untuk ditonton oleh orang kita lah, orang Malaysia kita. Tiga keistimewaan. Saya rasa ini kali pertama filem yang berbahasa Cina yang di filem bahasa Cina yang buatan Malaysia yang ada theme song bahasa Inggeris yang ditulis oleh saya. Tanya apa? Tempat naplak lah. Lagi satu. Okay. Sekejap lagi. Tajuk lagu tu. Tajuk I'm Sorry. I'm Sorry. Okay. Sorry. Okay. I'm sorry. I didn't mean to be rude to you, but you shouldn't have said those things that you did. No way. Okay. Boleh dapat di iTunes, Deezer, KKBOX dan Spotify. Okay. Sempat. Okay, istimewaan kedua. Yang kedua, kelakar sangat lah. Memang kelakar gila. Memang kelakar gila lah. Yang dua mamak tu memang bodoh lah. Memang bodoh lah. Tadi tengok. Ketiga. Ada banyak lah. Tak tahu yang mana nak pilih pun. Ketiga lah, last one apa. Okay, mungkin cerita ni memang.
mungkin cerita ni nampak macam kelakar je, tapi ada ada message lah. Message tu yang I cakap tadi tentang love, everybody needs love and everybody's looking for love too. So memang sesuai lah untuk holiday season ni. Promo sikit. Who's Your Daddy akan akan bermula bulan Disember, 10 hari bulan di seluruh Malaysia. Jadi jangan lupa pergi tengok Chelsea dan Alok dan Ted dalam filem ini. Terima kasih. Alright, thanks. Yeah.